Dua ahlun dipenjara 9 tahun selepas mengaku bersalah atas pertuduhan membakar sebuah rumah dan kereta. Perbuatan itu didakwa dilakukan di Tangkak, Johor, Mac lalu selepas mangsa gagal melunaskan pinjaman. Hukuman dijatuhkan Hakim Mahkamah Session Muar Sayani Muhammad Nor. Tertuduh Zaza Putra Ruslan, 32 tahun dan Nor Azman Hassan Ashari, 37, turut didenda RM12,000. Mengikut fakta kes, mereka bersama yang lain melakukan khianat membakar kereta milik seorang wanita berusia 43 tahun. Kejadian berlaku di Taman Wawasan 2, Tangkak, jam 3.30 pagi 28 Mac lalu. Kedua-dua mereka turut didakwa membakar sebuah rumah seorang lelaki berusia 39 tahun di Taman Wawasan 4.30 pagi pada tarikh sama.